alif pada kalimat khasyiyah, ulfah kata ulama, berjinak-jinak dengan Allah. Orang yang takut, mereka sentiasa berjinak dengan Allah. Berjinak ini namanya muqarrabun, orang yang takarrub dengan Allah. Semakin ia takut dengan Allah, semakin ia takarrub dengan Allah. Dia tak nak buang masa, tuan-tuan. Tuan-tuan, umur kita telah lanjut, hampir senja tapi belum azan lagi. Ustaz, saya muda lagi. Saya baru 20 tahun, Ustaz. Siapa tahu senja pada sisi Allah. Kalaulah kita tahu kematian kita pasti 80 tahun muda. Umur kita 20 tahun, mungkin kematian kita pada 20 tahun 1 bulan. Kalau kita tahu bila kita mati, senang untuk kita menangguhkan segala kebaikan. Tetapi benda itu semua orang tidak tahu. Bagaimana kita mati? Mungkin kita mati dalam keadaan yang tidur, mungkin kita mati dalam keadaan asbab sakit, mungkin kita mati dalam keadaan kita aksiden, mungkin kita mati dalam keadaan bermacam-macam hal yang kita sendiri tidak tahu hukumnya, sebabnya. Sebab dan hukum itu bukan dari kita. Hukum itu adalah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dari kita, kita boleh tentukan, mudah tuan-tuan, aku nak mati di atas sajadah tengah salat. Tapi bukan kita yang menentukan akan hukum hidup dan mati kita. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Orang yang takutkan Allah, dia kata, aku tidak tahu bilakah saat kematian kau. Lalu tindakannya, dia dekatkan diri dengan Allah sisa-sisa umurnya. Tuan-tuan, kita tengok masa umur muda kita, kita buat apa? Kita patah balik. Saya dan tuan-tuan throwback. Kita buat apa? Kita dah buat apa? Apakah Allah lupakan apa yang kita buat? Tidak. Apakah pencatat amalan telah terhapus sebab lamanya? Tidak. Allah tidak pernah lupa sekali-kali dengan apa yang telah kita lakukan. Masa silam tetap masa silam. Saya ada masa silam dan tuan-tuan ada masa silam. Cuma kita berharap rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, kita berada di zaman akhir. Baru-baru ini dilancarkan, kalau tak silap saya, 10 September, hari pencegahan bunuh diri sedunia. Dulu tak ada, tuan-tuan. Hari pencegahan bunuh diri sedunia tidak wujud. Sekarang telah wujud hari itu. Kalau tak silap saya, ditetapkan 10 September. Kenapa hari itu ditetapkan? Sebab akhir zaman ini ramai orang yang telah bunuh diri. Bukan di kalangan orang kafir, tapi di kalangan orang Islam. Bukan di kalangan orang bodoh, tapi di kalangan orang pandai. Bukan di kalangan pelajar-pelajar akademik, tetapi di kalangan pelajar-pelajar syariah. Ada yang bunuh diri, gantung diri, tuan-tuan, di zaman ini. Sebenarnya, lalu orang kata, Ustaz, kerana tekanan kehidupan. Tuan-tuan, apa yang menekan kita selalunya? Orang akan bagi tahu kita selalu yang menjadi tekanan kami adalah keuangan. Yang menjadi tekanan kami perniagaan. Yang menjadi tekanan kami itu, ini dan sebagainya. Adakah kita pernah dengar ayat daripada Al-Quran?
Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Orang yang ingat Allah, hati dia tenang. Apabila kepala kita dipenuhi dengan perkara yang menekan akan diri kita, langsung tidak ada ruang untuk Allah. Akal kita langsung tidak ada ruang untuk Allah. Akal kita fikir bagaimana nak makan, bagaimana Allah, bagaimana nak hidup, bagaimana nak tambah duit, bagaimana ini, bagaimana nak besarkan rumah, bagaimana nak besarkan kereta, bagaimana ini, dan langsung tidak ada ruang untuk Allah. Bagaimana kita boleh tenang? Bagaimana insan ini boleh tenang jika tak ada ruang kosong langsung untuk Allah? Jika tak ada tempat kosong langsung untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, bagaimana jiwa ini boleh tenang? Ini janji Allah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Orang yang sentiasa ingat Allah, jiwanya akan tenang, kata Allah. Tuan-tuan, bila tak ada ruang langsung, kita akan tertekan. Zaman ini zaman orang lupakan Allah. Zaman orang kosong hatinya. Zaman orang kosong jiwanya. Bila jiwanya kosong, tuan-tuan, perkara lain yang akan diisi. Bila jiwa kita kosong, tuan-tuan, jiwa saya juga kosong. Saya belajar cuba nak isi jiwa saya dengan perkara tenang. Saya kongsi dengan tuan-tuan. Sejak PKP 6 bulan ini, sekolah saya tak cuti, tuan-tuan. Pelajar saya masih ada. Mereka cuti hari raya Aidilfitri selama seminggu ke 3 minggu. Saja saya nak kongsi dengan tuan-tuan. Tuan-tuan, saya dah datang di masjid ini 3 kali. Jemaah di Terengganu cukup faham tentang perjalanan madrasah saya. Saya tak tetap apa-apa yuran bulanan pada pelajar-pelajar saya. Saya pun bukan ada perniagaan. 5 bulan, 3 bulan lockdown, tuan-tuan. Tuan-tuan, saya belajar nak isi roh saya. Saya belajar nak isi jiwa saya. Sebab Allah sebut dalam Al-Quran dalam ayat yang awal, Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfikun. Allah kata Quran tak ada keraguan dalamnya. Apa yang ada dalam Quran semua benar, dan dia menjadi petunjuk kepada orang yang takut dengan Allah. Tuan-tuan, apakah Allah itu miskin apabila semua orang melawan Allah? Tidak. Apakah Allah bertambah kaya kalau seluruh orang di dalam dunia ini sujud kepada Allah? Tidak. Allah tetap bersifat dengan sifat yang maha kaya. Walaupun seluruh makhluk di dalam dunia ini melawan akan Allah, ingkar akan Allah, Allah tetap tidak kurang kekayaannya. Walaupun seluruh manusia ini sujud dengan Allah, tidak akan bertambah kekayaan Allah. Kerana Allah maha sempurna, Allah bersifat dengan sifat kamalan. Apa terjadi dalam madrasah kami?
Kami makan seperti mana biasa sebelum PKP. Kami berjalan seperti mana biasa sebelum PKP. Kami tak merasakan apa-apa, tuan-tuan. Sebab Tuhan kita adalah Allah. Sebelum PKP juga Tuhan yang sama. Semasa PKP juga Tuhan yang sama. Selepas PKP juga Tuhan yang sama. Saya pernah kongsi dengan tuan-tuan. Kita ni hamba Allah. Jika Allah tidak tolong kita, pasti tidak datang pertolongan Allah. Dan pada Allah tidak perlu memerlukan sebab seperti mana kita. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'ul zal jaddi minkal jadd. Walaupun seluruh manusia berhimpun untuk memberi manfaat dan pertolongan kepada kita, jika tidak dalam kehendak Allah, kita tidak akan dapat bantuan daripada sekalian makhluk. Jika seluruh manusia berhimpun untuk memudaratkan kita, maka tidak akan terjadi mudarat tersebut jika mana tidak di dalam kehendak Allah. Jadi kita ni tak ada apa-apa. Saya pernah kongsi dengan tuan-tuan, kami kat madrasah tak pernah tinggal. Ya ghiyasal mustaghithin aghithna, ya ghiyasal mustaghithin aghithna, ya ghiyasal mustaghithin aghithna, ya ghiyasal mustaghithin aghithna, ya ghiyasal mustaghithin aghithna. Kenapa kami baca, tuan-tuan? Saya tak berniaga. Saya tak ada aset. Saya bukan ada sesi minyak. Jadi saya orang miskin. Orang miskin ini, tuan-tuan, dia akan minta tolong. Bila dia sedar dia miskin, dia akan sentiasa minta tolong dengan si kaya. Tetapi kalau kita rasa kita kaya, kita ada duit banyak dalam bank, kita ada perniagaan yang besar, kita ada sawit, kita ada kapal, kita ada pekerjaan yang tetap, maka ketika itu pergantungan kita dengan Allah menjadi kurang. Saat bila kita akan benar-benar bergantung dengan Allah? Bila kita dibuang kerja oleh majikan kita, bila harta kita habis, bila perniagaan kita bankrupt, pada ketika itu kita mula cari Allah. Kita menangis dengan Allah. Kita akan mengadu hal dengan Allah. Kerana perkara yang kita bergantung itu telah tidak ada. Ketika itulah baru nak kita bergantung sepenuhnya dengan Allah. Dunia tidak salah. Harta tidak salah. Pekerjaan tidak salah. Perniagaan tidak salah. Yang salahnya pada sisi Allah, kita bergantung selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita meletakkan Tuhan-Tuhan lain di dalam diri kita. Harta boleh membantu kita, pekerjaan boleh menyenangkan kita. Ketika itulah yang salah. Allah tidak melarang untuk kita menghimpun harta, cari harta. Tidak melarang kita untuk berniaga. Tetapi yang dilarangnya adalah apabila kita mempersekutukan Allah, mensyirikkan Allah di dalam pergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Jangan sekutukan Allah